Need to recover the hostage. Beams tadi dia pakai apa? Apa kelas? Which one is he? My office clear. Jaga spawn kill Confirmed. dia. The hostage has been located. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to go. Hostage found. Fucking spotted lah. The blast. They cleared the blast. Dah terbuka tu. Pas dah mati. Dia. Dekat CG third floor. Oh, kat kanan. Dekat dalam bilik kecil tu. Dia dah keluar. Dia pergi kat kau. During C4. Drone is deployed. Drone spreading open. Located hostile president. Disabling electronics! Four last operator standing. Friendly, last operator standing. Di belah mana ni? Dua kat mana? Apa? Kau tanya aku? Cari seorang ni. Sekejap, kau stop dulu. Okay, dia kat dalam kiri, habis bukan bilik kecil tau. Luar bilik kecil ada satu desk. Tempat pelik. Tak, kiri, dalam. Kau masuk pelan-pelan, jangan kasi dia bunuh drone kau. Nampak desk tu. Tadi dia kat desk ni, kiri. Nah, nampak tu? Pakai shotgun rupanya. Danger ni, kau kena pre-fire. 15 seconds. Pre-fire. Pre-fire kanan. Tadi kau shoot All aja friendlies have tadi. been eliminated. Fire lah. Kau fire sebiji mati tu tembak kau. Dapat fire.
Agak-agak ada kat situ. Ada kan confirm dia cakap confirm. Seronok. Tak, aku baik-baik nak main-main ke dia. Dia bagi aku tempat knife dia ke. Aku Tapi- cadangan lah. Tapi asal jauh gila tau. Suara boleh dengar. Yang lain dia jadi. Tak, aku dengar. Dia kan tembak free fire. Dia kan fire kan dia ada indicator tu kan. Dan arrow kan. Aku ikut arrow tu aiming dekat luar mana. You Oh. can find the hostage. Keluar mana. Yang kali pakai suppressor. Pakai toy. Sampai kalau pakai suppressor tak keluar benda tu. Tak keluar. Indicator yang itu tak keluar. Tapi kita boleh dengar agak kan kalau dekat sangat kan. Hostage located. Bunyi. Ya. Tempat tadi. Lepak isi tu, kena kepala tu. Insertion in 10 seconds. Mesti jom main spawn kill. 5 seconds before insertion. Ya, kat belakang ni ada bakery. Hostiles in sight. Second floor. Hostage in sight. Jom. Di freeze tu ada juga dekat belakang belakang. Apa? Freeze dalam mobil tu. Tingkat 3? Dekat ni. Next room ni lah. Map room ada. Map room ada. Drone is ready to go. Ni ada. Dia dah buat lubang lah. Ada orang kat basement. Kat boat. Oh, tak kena lah. Flashbang going out. Loading new magazine. Map room. Gamer satu tau. Reload! Di bawah tu ada orang. Kita. Dia kena. Stay clear of the blast. Tossing flashbang! Oi! Starting shock drone. Yang kiri belakang. Susah nak nampak. Make it to the door. Injek. One op 4 Swapping remaining. bags! Masuk kiri. Grab the hostage and run. Grab the hostage and I run. have Go. the hostage. Hostage secured. Stay with me. Extraction successful. Good work. Ada. Go sleep ah.